Assalamualaikum. Okay, hari ni Syir nak masak spaghetti. Jom tengok Syir buat. Tau. Kita kalau dia dah naik bau. Dan kita masukkan daging cincang. Saya pakai daging burger je. Kita masukkan paste tomato. Ini kita masukkan ais. Dan garam secukupnya. Saya masukkan sesirah sikit je. Ini saya tambah udang 2 katai. Sebab tadi dah tambah 2. Saya nak siap dah. Kata-kata sekejap lagi sini. Kemudian saya masukkan tomato dan masuk asli je. Kita nak rating kan dia. Kari pak kata nak buat koko. Mana? Tak pergi sana. Tepat kari pak. Tada. Spaghetti bolognese. Syira dah siap. Yang simple. Ni. Cuma dimakan. Stay with me.
Mayonaka no doa o tataki. Kaeranai de to naita. Ano kisetsu ga ima me no mae.